Tes, tes, tes. Okey, dengar tak suara Amin? Untuk video hari ni, Amin akan sambung buka grill depan Ford Econovan ni. Amin tak pasti term yang betul untuk benda ni. Tapi kalau kereta dipanggil grill kan, so nak mudah Amin pun panggil grill lah juga. Untuk nak buka grill Ford Econovan ni, dia ada 3 skru. Yang pertama, skru dekat bahagian tengah tu. Jadi untuk nak buka skru tengah tu, kena buka emblem Ford Econovan ni. Okey, memandangkan emblem ni dah lama dan dah tak cantik, jadi Amin patahkan saja. Kemudian bolehlah buka skru tu dekat bahagian tengah tu. Step seterusnya, kena buka skru di bahagian bawah belah kiri dan kanan grill ni. Skru ni memang terlalu ketat dan karat sampai tak nampak dah bunga untuk nak buka skru ni. Jadi Amin potong je skru yang berkarat ni, lagi senang kerja. Fuh, seksa betul nak buka skru yang berkarat. Peluh dia jangan cakap lah, sampai mengalir ke bibir. Selepas selesai potong skru yang berkarat ni, Amin pun cabutlah grill Ford Econovan ni. Thank you.
Step seterusnya, Amin gosok grill ni guna ketan pasir saiz 60 dan juga saiz 400. Sebenarnya Amin menyesal guna ketan pasir saiz 60 ni sebab masa Amin gosok grill ni, Amin dalam keadaan marah. Bila marah tu memang Amin tekan kuat-kuat lah bagi cat tu cepat terhakis. Sekali nah kau, kesan dia cala dalam babe. Terpaksalah Amin cat tebal sikit nanti. So, moral of the story, jangan gunakan kertas pasir yang saiz terlalu kasar waktu tengah marah. Jahanam grill. Sedikit tips kalau tak nak bagi habuk cat tu terbang, gunakan air semasa proses gosok cat tu. Tonight, we are heroes tonight.
My sight gets blurry, pushing back the tears. Should take a leap of faith and face my fears. I blame it on the voices that are in my head, wondering if they'll ever be put to bed. Feels like I am close to reaching my wit's end. Holding out, but I'm about to blow it up like a volcano. Selesai sahaja proses gosok dengan ketan pasir, macam biasa Amin basuh grill ni guna air sabun sampai bersih. Ha, pastikan kita bilas banyak kali tau, sebab kita tak nak sabun punya saki-baki tu tertinggal dekat grill. Next, Amin nak basuh bahagian depan Ford Econovan ni. Bagi mengelakkan short circuit dan renjatan elektrik, Amin cabut dulu kabel bateri. Lebih selamat. Settle cabut kabel bateri, bolehlah basuh bahagian depan tu dengan riang ria dan gembira. I'm here and I'm feeling exaggerated, that's what you assume. Oh ya, yeah. Sebelum Amin basuh tu, Amin jemur grill tadi dekat tengah panas, nak lagi cepat kering dan garing. Selesai basuh bahagian muka depan Ford Econovan ni, Amin biarkan kering sebelum proses Amin nak cat dengan anti rust. Next, Amin sambung spray grill Amin gunakan color silver. Memandangkan grill ni plastik, sepatutnya Amin kena guna plastik primer terlebih dahulu. Tapi sebab Amin tak ada plastik primer, jadi Amin cuma mampu berdoa sahajalah agar cat ni bertahan lama dan tak terkopek. Amin amin ya Rabbal Alamin. Untuk proses cat grill ni, Amin buat tebal sikit, 4 layer. Sebab kan tadi Amin dah terkikis guna ketan pasir saiz 60, terlalu dalam kesan dia. Fuh, pedih babe tengok luka dekat grill Ford Econovan ni. Selesai bab grill, memang nice lepas dah spray. Nampak macam baru terus. Barang ni susah nak cari dekat kedai spare part, sebab grill ni jarang rosak. Kalau ada pun, kedai kereta scrap lah yang jual. Tapi harga dia jangan tanyalah berapa, memang mahal. Okey, sambung balik cerita pasal nak cat muka depan Ford Econovan ni. Amin menggunakan cat anti rust daripada KTH cat. Dia punya color black oxide gloss. Cat anti rust ni dia berkilat. Cantiklah sikit nampak kilat-kilat tu. Amin gunakan berus je untuk cat anti rust ni.
Okeylah geng, itu sahaja untuk video kali ini. Korang kena stay tune dan follow perjalanan kisah Amin nak buat Ford Econovan ni menjadi camper van. Itu sahaja. Bye-bye. Assalamualaikum.